ibadah Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri Wahlul uqdatan min lisani yakahu qawli Amma ba'd al fadil kuh, imam, Tuan Imam Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Alhamdulillah syukur kita ucapkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kepada kita peluang dan kesempatan untuk berada di bulan Ramadhan al-mubarak pada tahun ini dan ianya merupakan satu nikmat yang agung, yang besar, yang sangat-sangat eh, bernilai dan berharga bagi seseorang insan hamba kepada Allah subhanahu wa ta'ala bahkan kalau ditanya kepada orang yang telah meninggal dunia seandainya mereka ingin hidup mereka menyatakan mereka ingin hidup dalam bulan Ramadan Tallahi lauqila li ahli al-kubur tamannu la tamannaw yawman ni Ramadan demi Allah seandainya dikatakan kepada ahli kubur Berangan-anganlah kamu Pasti mereka berangan-angan Untuk berada di bulan Ramadhan Walaupun sehari Muslimin yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Pada malam ini saya diberikan Tajuk Taubat membawa Rahmat Taubat merupakan suatu Perintah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala berdasarkan ayat 8 surah At-Tahrim Ya ayyuhal ladhina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha asa rabbukum ayyukafira ankum sayyiatikum wa jannatin tajri min tahtihal anhar Wahai orang-orang yang beriman bertaubatlah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar taubat, taubat nasuha yang ikhlas yang datang daripada lubuk hati yang murni mudah-mudahan Tuhan kamu mengampunkan dosa-dosa kamu dan memasukkan kamu ke dalam surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai maknanya dengan kita melakukan taubah yakni memohon keampunan kepada Allah azza wa jal ataupun kembali kepada Allah makna taubat ini maknanya apa Tabaya tubuh. taubatan maknanya kembali kepada Allah kembali untuk memohon keampunan kepada Allah di atas dosa dan maksiat yang dilakukan sebelum ini dan bila mana seseorang itu bertaubat kepada Allah Taala maka Allah menjanjikan asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyatikum. moga Tuhan kamu mengampunkan dosa-dosa kamu kemudian bukan setakat itu bukan setakat mendapatkan pengampunan Allah Allah memasukkan ha, memasukkan kamu ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Apabila kita bercakap tentang taubat Ia merupakan suatu amalan wajib Yang kita kena lakukan setiap hari dan setiap malam Sebab apa? Sebab kita ni pendosa Tidak ada orang yang tidak berdosa kepada Allah kecuali para Rasul dan Ambiya Itu pun kalau kita merujuk kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalipun dia tidak berdosa kepada Allah dia tetap mohon ampunan dan bertaubat setiap hari lebih 70 kali. Berdasarkan hadis riwayat Muslim, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawm Aku tahu misalnya ini Demi Allah sesungguhnya aku memohon ampunan kepada Allah dan bertaubat kepadanya setiap hari lebih tujuh puluh kali. Tentuan Nabi yang tak berdosa pun dia tetap minta ampun dan bertaubat tak miss setiap hari lebih tujuh puluh kali. Astagfirullah wa atubu ilaih astaghfirullah wa atubu ilaih nabi minta ampun ya allah ampun aku mohon kepadamu keampunan dan kepadamu aku bertaubat maka dengan sebab itu kalaulah nabi sendiri pun minta ampun dan bertaubat setiap hari setiap malam maka min babi kita yang berdosa ini sebab nabi sebut hadis kullu adam khatta wa khairul khatta'in at-tawwabun setiap anak Adam melakukan kesalahan dosa dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan dosa ialah orang yang bertaubat kepada Allah sebab itu tuan-tuan dan perempuan sekalian Allah Ta'ala mendahulukan rahmatnya mengatasi keburkaannya Allah mendahulukan keampunannya mengatasi azab. Sebab itu Allah suka kepada hamba yang melakukan dosa dan lepas itu dia kembali kepada Allah Ta'ala. Allah menadakkan tangannya. Seseorang hamba bila dia melakukan dosa pada waktu siang. Allah menadakkan tangan. Maknanya Allah menunggu-nunggu hamba itu untuk dia kembali mengambil, memohon keampunan dan bertawabat kepada Allah hingga waktu malam. Dan bila seorang hamba itu melakukan dosa pada waktu malam, maka Allah tunggu untuk dia minta ampun dan bertaubat kepada Allah sehingga waktu siang. Itu Allah suka dalam surah dalam surah Al-Baqarah ada kata kan, Inna Allah tawabin wa yuhibbu al Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang bertaubat dan orang-orang yang menyucikan. Makna kata apa? Hamba yang melakukan dosa ni tentu Allah tak kira tak peduli bila hamba itu kembali bertaubat kepadanya. Ada ibu minadzam kamala zambalah. kata Nabi orang yang bertaubat daripada dosa maka dia tidak ada lagi dosa bagi. Sebab so, itu kita kena rutin kata ha? dalam hidup kita ni tuan-tuan setiap hari untuk kita minta ampun dan bertaubat kepada Allah dan waktu untuk kita minta ampun bertaubat kepada Allah ditentukan tuan-tuan paling-paling awal waktu sahur di bulan Ramadan ni kita bangun di waktu sahur untuk makan sahur kenapa tidak sebelum kita makan sahur salat dua rakaat salat sunat taubat eh? antara salat sunat yang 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 patut kita lakukan eh? yang mana dari semula hadis seseorang hamba itu boleh dia melakukan dosa dia mengambil wudhu dengan sempurna kemudian dia serat dua rakaat dan dia minta ampun kepada Allah Allah pasti ampunkan dosa-dosa namun begitu tentu kalaupun kita tak serat-serat taubat pun Okey juga kalau kita terus bertaubat kepada Allah. Tapi kalau ada masa tentuan sebaik-baiknya solat dua rakaat dulu sebelum kita nak minta ampun dan bertaubat kepada Allah. Dan waktunya yang lebih afdal waktu satu per tiga malam. Waktu itu waktu Allah dekat dengan hamba-hamba dia. Yang mana Allah menyatakan sesiapa yang meminta-minta kepadaku pasti aku akan berikan kepada dia. Dan sesiapa yang berdoa kepadaku pasti aku perkenankan doa ni. Dan siapa yang memohon kepada kepadaku, pasti aku ampunkan dosa-dosa. Wabil ashari hum yastawfiru. Ha? Pada waktu sahur, mereka itu minta ampun kepada Allah Subhanahu SWT. Sebab itu juga tuntutan antara kelebihan taubat juga tuntutan. Kita bila kita berdosa, kita tidak minta ampun kepada Allah, kita lakukan dosa lagi satu. Sebab apa? Taubat itu wajib. Bila wajib, kita buat dapat pahala, kita tinggal berdosa. Bila kita buat dosa tuan-tuan, kita biar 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 taklah tak minta ampun dan bertaubat kepada Allah, makna dosa itu berganda-ganda. Dosa kita buat satu, kemudian dosa kita tak bertaubat lagi satu. Jadi dia berlipat kali ganda. Sebab itu juga kadang-kadang tuan kita rasa malas. Rasa berat nak melakukan ketaatan kepada Allah sebab apa? Sebab dosa kita tanggung Tuhan. Jadi untuk kita dapat rasa mudah, Allah bagi kita kemudahan, keringanan, kekuatan untuk kita melakukan ketaatan kepada Allah. Lebih-lebih lagi di bulan Ramadan ni, tuan, tuan maka kita bertawab kepada Allah jadi okay, bila dosa kita Allah ampunkan, maka mudahlah kita untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu SWT. Sebab so itulah kita kena bertawabat. Macam mana dosa banyak kita sekalipun tuan-tuan. Kita tengok bagaimana seorang yang disebut dalam hadis kan. Di mana dalam zaman dahulu di zaman Bani Israel. Habis sebuah hadis seorang yang mana dia membunuh 99 orang. Sembilan puluh sembilan orang dibunuh tuan-tuan Pembunuh ni Bukan sikit-sikit ni tuan-tuan Bunuh sembilan sembilan orang Kemudian dia ada rasa nak kembali kepada Allah Tapi dia tak tahu macam mana dia nak kembali kepada Allah Dia jahil tuan-tuan Dia ahli maksiat, dia pasik Dia buat dosa banyak Maka dia bertanya kepada seorang abid ahli, ahli ibadah tapi ilmu dia tidak berapa sangat tanya kepada Abid itu Aku telah bunuh 99 orang Adakah bagiku Taubat keampunan Logik akal dan dua 99 orang Tak ada harapan lah. Kan Sebab tak ada ilmu Abid ni tak ada ilmu akal menoji akal 99 orang tu Kan Kata dia tak ada Tak ada peluang untuk taubat dengan api, api itu dibunuh tuan. Genap satu orang. Alang-alang peluk pegasam lah. Dan dia sampai ke pangkal lengan. Dibunuh. Jalan-jalan-jalan jumpa alim. Orang alih. Tanya orang alim itu. Aku dah bunuh seratus orang. Aku tak perlu bagi aku untuk bertaubat. Ketua alim tu, itu. Ya. Kalau orang kata, kata, tidak dengan dia. Dengan genap seratus orang. Jadi kata orang lain tu kamu pergi hijrah. Tak ada pergi di tempat yang kamu duduk yang banyak maksiat. Dia berjalan-jalan-jalan di tengah jalan tentu ada meninggal dunia. Tak sempat sampai ke tempat yang itu macam Maka malaikat, dua malaikat, satu malaikat rahmat, satu pergi malaikat azab nak berebut ambil roh si si mati ni. Berebut tuan-tuan Allah kirimkan malaikat Bentuk seorang manusia Untuk menjadi hakim Malaikat mana yang akan ambil roh Orang ini Maka diukur Mana tempat yang dia Dekat Dekat tempat dia nak pergi ke Dekat tempat dia tinggal ke Ukur ukur tuan-tuan Dekat tempat yang nak pergi Sejengkal dia tuan-tuan lebih maka malaikat rahmat ambil siruh roh si mati ni tuan maka dia makna kata dia bahagialah dia tidak termasuk di kalangan ahli neraka dia termasuk di kalangan syurga dengan sebab apa sebab dia bertaubat tuan itu pun tak sempat dia buat ketaatan kepada hanya nak bertaubat saja Allah terima taubat dia sebab taubat ni lahir daripada hati seorang yang menyesal kemudian dia meninggalkan perbuatan itu dan berazam untuk tidak lagi tidak lagi untuk lakukan perbuatan yang pernah dilakukan. Sebab itulah malaikat rahmat ambil roh si mati itu tuan. Empat. Sebab itulah taubat ni kita jadikan sebagai rutin harian kita. Sebab tuan, -tuan setiap hari tuan, -tuan Jangan tinggal empat perkara. Pertama bersyukur kepada Allah. La in la azidannak sesungguhnya kamu bersyukur pasti aku tambah nikmatmu yang kedua berdoa kepada Allah jangan tinggal kita berharap kepada Allah berdoa kepada Allah eh? tuan <Allah> ya ha, waqala rabbukum muslim wara waqala rabbukum muslim bidan istajib lakau waqala rabbukum udu istajib lak ya berdoa lah kepada tu maka pasti akan terkenalkan yang ketiga berzikir zikir al adkurku ingatlah aku kata Allah aku pasti ingat kamu dan yang keempat mohon keampunan dan bertaubat kepada Allah subhanahu eh? ta'ala ini empat benda ni buat, kita lakukan setiap hari rutin bersyukur berzikir berdoa minta ampun dan bertaubat kepada Allah mudah-mudahan kita mendapat rahmat keampunan keberkatan reda daripada Allah dalam hidup kita untuk kita mendapatkan kebahagiaan di kekal abadi di syurga nanti di hari akhirat seperti itulah sedikit perkongsian dan sekirah pada malam ini mudah-mudahan ada kebaikan dan manfaat أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبة وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته